Apa ni? Jijik ya? Jangan bagi chance kat kuman persuma, bro. Gunalah Kin 2-in-1 Washer Dryer. Wow, bestnya. Tapi bang, saya tak ada beribu-ribu untuk beli inilah. Relax, Kin faham. Boleh rent to own je, bro. Hanya RM125 sebulan. Pergi ke Dobi bulan-bulan pun lebih kurang je harga dia. Ada Kin, tak payah risau. Memang mudah kerja. Lebih bersih juga. Emma, sungguh kau sai. Hai, sai sam chok. Tolong lah, kau lah. Mau lak sui lah. Lak sui ya, hou sau sam ah. Aunty, jangan bagi chance kepada cuaca yang tidak menentu. Eh, apa Aunty? Leng Lui, kami tahu cuaca dekat Malaysia ni bila-bila masa je boleh berubah. Tapi dengan Kin 2-in-1 Washer Dryer ni, anda tak perlu risau lagi. Tak kiralah cuaca macam mana sekalipun, baju tetap akan kering. Macam mana kalau kena servis? Sangat mafan lah. Jangan risau Aunty. Eh, bukan. Leng Lui, skim rent to own kami ada pelan penjagaan tahunan selama 3 tahun. Okey, tapi macam mana kalau tiba-tiba rosak? Kita ada 3 tahun jaminan juga. Banyaknya baju nak kena cuci. Hujan pula. Perlu ke pergi Dobi? Aduh, tak ada parking lah pula. Panjangnya kiu. Kak. Eh. Jangan bagi chance dekat masalah-masalah macam ni. Kita orang tak suka mafan kan? Ni, Kin 2-in-1 Washer Dryer. Confirm tak ada mafan. Tekan beberapa butang dan biar saja. Tak payah buang masa dan perlukan ruang yang kecil saja. Lepas tu, dah boleh relax dan layan K-drama. Kin orang Malaysia. Confirm faham orang Malaysia. Jangan bagi chance, bagi senang hati. Kind, experience more.